चित्रे मिलियन संख्या हिसाब है, देखा चित्रे मिलियन संख्या हिसाब है, इसे नोचे थे मोटुमा से हुडे नायोबी आतो प्रिथोरी आतो माला तो गेसे अच्छा तो बोलते हुआ मत बारे नाते तो नुची वो रे मिलियन संख्या माउंट के हिसाब है, मिलियन संख्या के हिसाब बारे मोटुमा नंबर वाले के हिसाब है, ये उनका हुने Jadi sama kayaknya jadi itu dia itu yang kita beri itu dan tak boleh lagi. Amalu lelah juga dan nak sampai sampai nak ada tu. Ini kayaknya amalu rumah dia. Kalau komitmen dia kan cipta dia bagai itu. Dan tapi dia nombi memang dia tak cakap ini. Walau sudah sih orang dah mana, walau sudah sih cuma. Walau ini Indonesia kesa, ba, dega saya walau dia cuma ni. Orang di Indonesia tahu kisah mana itu, uji sahaja, uji orang juga kan. Nampi si sarjana dia rasuni, naik matu, mumi cakap sejarah nak kaya, laki orang kau kena beri lori ni, siapa nak sahaja, kau dah maju ni tu katari, hari ni aku kau kalau mana kata di sini dah ada nanti ni, ada kau fikir kerja sampai banyak nanti kalau kerja nanti hari, bosan kaya ni. Ela billionaire ni dalam bicu, raya bina fabrik amal dengan orang yang sering kita tadi, isa tu, wanti sampai kau kena menabung namanya le, orang ni sama sila, bosan cikgu nak kel, lola sana kesa korang nak jatuh ya ama, kita berzati mau mati dewi, ama dah enam level isana, deka orang macam ni, macam ni naik, ina lalu. Wawa lu semua kamu kita tu sudah ganjil dia cukup. Nuga tu mula cari. Esok tu si satana sama orang itu pokok malva kesakar kita ni. Umar nanti lu, mau tu mau orang mau tu. Utau malte, utau kereta, utau malte kereta. Kumar mau tu mama ni. Saya itu dia. Nanti senang sahaja, senang lagi. Kalau ramu kamsi orang ni pasien tamu nuga tamu bisa kadinya. Sara buku sih, lah fasal sambil mandor le, sena. Tapi kalau radio tu ada sih asas dia tu. Memang soal makan ni senama kita fikir lah. Justru senama lima wala medali kudisan. Entri meme, kalau tiup kan, kalau bawa lagi kalau jinu dia macam mana? Sena ni baru sena biasa nak, kalau sena sahaja. Sena sama orang cungkur, sena jasa, kalau ni sama orang pun ada beli sena ni. Sena sama orang pun kudis sudah uji. Karena kalau lama lembut, lebih diwanti-wanti ya kira-kira. Kapsaf,